Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, ini adalah perjalanan turun ya daripada Cameron Highland nak menuju ke Tapah lah, ya, turun ke bawah. Jadi hari ini dah beberapa hari hujan ya, tak begitu henti. Daripada hari Selasa saya dari Kuantan sampai dah hari ini, hari Ahad, hujan tidak berhenti ya. Sepanjang 2 hari ni Cameron hujan tidak berhenti ya. Cuma dia lebat, kadang-kadang dia renyai-renyai, lepas tu lebat balik ya. Tapi dia tak berhenti. Jadi kalau tengok sepanjang jalan ni, sepanjang saya naik ke Cameron lah, saya memang Cameron ni memang kalau setahun paling kurang pun sekali sekolah je mesti akan naik. Jadi sepanjang saya naik ke Cameron, saya rasa inilah jalan yang paling keadaan jalan Tapah Cameron yang paling menyeramkan lah. Seram tu maksudnya dari segi keadaan tebing-tebing, tebing-tebingnya kita nampak tadi banyak kesan-kesan hakisan ni, tanah merah. Kalau saya tadi saya ambil video dah di pertengahan jalan ni, bila keluar daripada ringlet tu, bila dah keluar daripada ringlet tu tadi, sebenarnya dah ada mula-mula kesan ya, kesan ya, tanah merah tu. Dan nampaknya sepanjang jalan, kalau tengok sepanjang jalan ni ada sahaja ya. Cuma yang ni macam dah kurang sikit. Jadi nasihat saya lah kepada yang nak naik, mungkin boleh tangguhkan pun ataupun naik di laluan lain lah, okay. Simpang Pulai ke. Tapi Simpang Pulai pun baru lakukan kejadian tanah runtuh lepas. Jadi pilihan yang terbaik ialah ditangguhkan lalu. Ini pun sebab saya nak balik, mungkin sebab balik sebab ada kerja nak selesaikan. Kalau tak mungkin saya stay ya juga sehari lagi. Dan tadi semasa turun tadi dah ada beberapa kesan-kesan peruntuhan yang masih baru, di mana pokok-pokok merentangi jalan ya. Tapi baru dipotong lah sebab saya ada terbaca dekat Facebook ada yang naik Cameron buat pukul 2-3 pagi ya. Dia tunjuk gambar pokok tumbang merentangi jalan. Ok, sekarang ni kalau tengok keadaan jalan nampak sedikit ok lah ya. Berbanding tadi nampak agak menyeramkan lah ya. Dan saya juga difahamkan kalau dari jalan ni kita ada, untuk ke Cameron ada beberapa pilihan jalan ya. Kalau selalunya orang daripada selatan akan lalu jalan Tapah, orang daripada utara akan lalu jalan Simpang Pulai, daripada pantai timur selalunya akan lalu Gua Musang Logik, dan daripada Pahang selalunya akan lalu jalan Sungai Boyan. Tapi saya difahamkan lah ya, sesiapa yang daripada selatan mungkin takut nak naik dari Tapah nak lalu ke Sungai Boyan pun ada masalah juga, di mana anda perlu melalui bentong, lalu saya tak pasti ya, Rauh Kelipis saya tak pasti, tak ingat lah. Ada kawasan-kawasan yang dinaiki air. Jadi kena check balik lah ya. Dan ada juga saya terbaca kawasan Gua Musang pun
kalau ada kawasan-kawasan yang menaiki air. Jadi untuk musim hujan ni mungkin boleh elakkan lah. Okay, jadi saya rasa jalan dah semakin dah kurang sikit kesan-kesan tanah runtuh ni berbanding tadi. Saya rasa sepanjang selekoh tu ada kesan tanah runtuh. Mungkin sebab bila tebing tu terlalu curam, dia akan apa ni, kata berlaku tanah runtuh lah. Apa yang berlaku ni kita tak tahu. Cuba kita tengok sikit. Allahu Akbar. Okay. Jadi ada apa tu, saya tak pasti. Okay, ni geng-geng motor. Memang saya rasa geng-geng hati yang cekal lah naik motor ni. Geng-geng motor tak cukup hujan ni, konvoy sekolah saya tak sanggup lah. Tadi ada lori bomba. Saya tak pasti kenapa berhenti tadi. Ada masalah apa, saya tak pasti. Harap-harap janganlah ada pokok-pokok tumbang ke. Kalau tak, terpaksa jugalah tunggu. Okey. Naik motor ni sebenarnya seronok sebenarnya. Konvoi macam ni. Tapi kalau hari hujan ni saya tak pastilah. Saya yakin orang yang naik motor berkonvoi ni mereka tak nak lalu tempat hujan. Mungkin ini di luar jangkaan kot. Sebab kalau hujan ni memang satu masalah sikit lah. Kena pakai baju hujan, jalan pelicin, agak berbahaya lah. Okay, dah semakin slow sikit lah ni. Tak tahu tadi apa masalah ada bom, lori bomba tadi. Jadi tadi kita kata untuk naik ke Cameron ada 4 laluan yang boleh kita lalu. Dan alhamdulillah saya dah pernah lalu ke 4-4 ni. Laluan yang paling selesa bagi saya adalah laluan Sungai Poyan, Cameron. Laluan dia besar, dia tidak terasa terlalu mendaki. Tengok-tengok dah sampai Cameron. Cuma kalau daripada Kuala Lumpur dia agak terasa jauh lah. Yang paling jauh lah kalau daripada Kuala Lumpur. Laluan kedua yang okey adalah laluan Logik. Logik Cameron, Gua Musang. Yang ketiga Simpang Pulai pun okey. Dan laluan yang paling mencabar lah bagi saya ialah yang ini. Laluan laluan Tapah. Kat depan ni nampak Masya Allah ada batu besar. Batu besar. Kita tak dapat bayang lah macam mana dia boleh jatuh ke bawah. Okay. Jadi laluan Tapah ni sebenarnya kalau daripada KL paling dekat lah. Kalau daripada Tapah sampai ke Ringland lebih kurang 40 km sahaja. Kalau fikir 40 km tu tak jauh, tapi sebab dia mendaki dan jalan dia kecil, jadi kita tak boleh nak laju. Sebenarnya kita tak ada pun kita fikir nak laju sebenarnya bila mendaki, tapi sebab jalan dia kecil jadi dia agak jalan kecil dan jalannya agak teruk. Ada sebahagian okey, ada sebahagian tu berlubang-lubang. Agak teruk sikit.
25 km lagi nak sampai ke bawah, ke tapah. Lantai Iskandar pun tak sampai lagi. Jadi maksudnya jauh lagi lah ni. Nampak macam dekat, tapi terasa jauh sebab tak boleh nak laju. Bila jalan pun agak teruk, memang tak boleh laju lah. Selalunya kita kalau naik di tapah, kita akan laluan Lantai Iskandar tu sebagai checkpoint lah. Okay, separuh perjalanan, okay. Walaupun taklah separuh sangat pun. Oh, okay. Bomba dia, abang bomba dia apa, buat pemantauan dekat ceru-ceru ni. Baru sampai tu Lantai Iskandar ke depan tu. Jadi memang Cameron memang tak ramai orang, tak jam sebab memang orang tak naik. Masing-masing mungkin takut nak naik. Dan memang saya pun rasanya tak galakkan lah pun naik. Ini memang agak lengang juga lah, agak sunyi juga dekat Cameron. Sebab hujan-hujan pun nak pergi ke mana, duduk kat bilik je lah. Okay, abang-abang motor ni dah berhenti dekat Lantai Iskandar. Okay, mungkin ada separuh lagi jalanan. Bila kita sampai Lantai Iskandar, kita macam lega sekejap. Tapi ada lagi perjalanan jauh. Okay, dia bila di bawah ni mungkin bagi saya dia kurang sikit lah. Kurang sikit mungkin kesan-kesan tanah runtuh tu. Ya, dekat sebelah atas tadi memang agak teruk juga. Sepanjang jalan memang ada macam ni, nampak kurang. Ya, mungkin sebab tebingnya tidak tinggi macam di atas tadi. Dan dekat sini banyak pokok. Ya, dia tebing dia tak tinggi dan ada banyak-banyak pokok ni, mungkin dia dapat menahan tanah benda-benda. Sekarang menunjukkan 11.12 pagi. 11.12 pagi. Okey, ini Kampung Batu 14. Jual petai, saya tak pastilah. Berani sungguh orang-orang jual dekat depan tanah runtuh. Jual petai dekat depan tanah runtuh, sangat berani lah bagi saya. Tapi sangat bahaya lah. Berani tak kena tempat pun.
tu ada kesan yang sangat besar. Sebenarnya jalan ni walaupun berisiko, tapi banyak sebenarnya kereta jalan lalu lalang. Dan ada kalau kita lihat sebahagian jalan baru diturap macam ni. Macam ni jalan ni, jalan ni baru diturap, jadi rasa selesa lah, dia rata jalan dia. Dan kita harapkan juga supaya jalan ni dia, dia repair semua jalan, tidak sebahagian macam ni. Sebab sebab di atas ni pun sebenarnya banyak yang agak teruk. Sebab jalan ni adalah jalan jalan salah satu jalan pilihan orang lalu lalang, jadi sepatutnya sentiasa di dipantau lah, dari segi keadaan jalan ni. Macam ni, macam ni memang jalan dia elok je, dia baru turap je. Jadi kita haraplah kepada pihak berwajib supaya dapat turap semua jalan supaya jadi baru. Mungkin nak besarkan, nak luaskan tu kita rasa macam agak mustahil. Sebab kalau nak besarkan, nak luaskan, mesti kena ditaras sikit bukit ni. Jadi saya rasa itu tidak perlulah, ya. Kita tidak perlu mengorbankan alam sekitar yang dah ada, alam semua jadi ni. Tapi kita boleh upgrade dari segi kualiti jalan ni. Dapat jalan yang cantik pun dah, jalan yang rata, jalan yang baru kita pun dah cukup syukur. Sebab saya rasa jalan ni, jalan jalan sangat lama. Dan dia adalah laluan pelancongan ni. Jadi dalam pelancongan ni, tumpuan orang ramai, sudah sepatutnya jadi satu jalan yang perlu diambil perhatian lah oleh Kementerian JKR ke Kementerian Pelancongan. Dan kalau kita tadi dah macam dah kena naik ke atas, jadi ada sebilangan yang sebilangan orang yang dia tak kisah. Dia nak naik juga. Jadi macam saya jugalah. Saya hujan ke tak hujan ke, saya naik. Tapi sebab sekarang saya dah turun dah. Jadi kepada yang nak naik, mungkin anda perlu berfikir dengan adakah anda sanggup untuk mengambil risiko. Kesan-kesan tanah runtuh, tapi kalau ke atas tadi memang sangat banyak. Sebab kalau berlaku perkara yang tidak diingini, kita tak boleh nak jangka. Cuma kita mampu berharap supaya selamatkanlah. Sentiasa ini keselamatan oleh Allah. Lebih 30 minit, 30 minit tu sebenarnya bukan
tak tahu, tak tahu video ni pun dah di tengah jalan. Sebab saya tengok banyak kesan-kesan telah runtuh. Jadi saya fikir supaya mungkin orang lain boleh terdapat sikit maklumat lah. Yang nak naik kamera ni boleh pertimbangkan lah. Selagi tu rasa tak sampai-sampai ha. Kita nak jumpa sekolah. Kalau jumpa sekolah tu maksudnya dah dekat bawah lah ya, dah lega sikit lah kalau dah jumpa sekolah ya, sekolah saya tak ingat sekolah batu berapa daripada sebab dia kalau naik tu daripada sekolah tu dia dah terasa sedikit daki. Jadi kalau daripada atas ni kalau nampak sekolah tu macam dah lega lah, dah macam dah nak berakhir lah. Rasa jauh sangat.
Okay. Kalau macam Ali ada lori ni, ketabah je lah. Signboard ni, dan kita nampak ada sekolah ni. Sekolah ni, haa ni, sebelah kanan ni sekolah. Sekolah Batu berapa? Sekolah Batu 7. Alhamdulillah. Maksudnya bila sampai je ke sekolah ni, maka berakhirlah jalan yang mengerikan. Ya, sebab bila sampai sekolah tu je, habis dah, dah kat bawah dah. Okay. Dan kalau siapa-siapa yang naik, bila jumpa di sekolah tu, maksudnya bermulalah pendakian anda. Jadi saya rasa setakat ini saja. Nampaknya alhamdulillah jalan pun selamat. Cuma dia agak ngeri lah sikit lah bagi saya lah, sepanjang saya naik dalam aktiviti pengkameranan. Sepanjang saya lalu dalam, saya rasa dalam lebih 10 tahun, inilah jalan yang keadaan jalan yang paling menyeramkan lah saya. Jadi apa-apa hal pun, selamat memandu. Selamatlah kalau anda nak naik. Pastikan anda berada dalam keadaan baik dan jaga keselamatan. Okey, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.